Jangan bawa kebencian sehingga berlaku perpecahan dalam negeri Johor. Pilihan raya bukan untuk memecah belahkan rakyat tetapi mencipta kestabilan di kalangan rakyat dan pemimpin. Bendahari Agung Barisan Nasional Datuk Seri Hishammuddin Tun Hussein berkata, soal kestabilan dan perancangan masa depan menjadi keutamaan parti. So far penerimaan orang ramai di Johor ni cukup baik, tetapi we still have a few more days. Jadi apa yang kita tekankan tadi dalam majlis, jangan kita sorak tapi kampung kita tergadai. Dalam kita lihat ke hadapan, pastikan perjalanan kita dalam PRN negeri Johor ni taklah sampai menanam kebencian, perpecahan khususnya di kalangan mereka yang pelbagai kaum dan agama. Let us focus on something which is more constructive, what sumber manusia is doing today. And that is what we're going to have to deal with after everything ends in Johor. After the state election, everything, we still have to deal with unemployment. We still have to deal with the economy. We still have to find jobs for our people. Who's going to do that? Is it the people who nak tanam kebencian kita masa PRN ni, atau mereka yang sekarang ni terpaksa pikul tanggungjawab? Menang kalah di Johor ni, saya tetap Menteri Pertahanan. Menang kalah di Johor ni, Datuk Sara masih lagi pikul amanah untuk melihat kepada sumber manusia negara.